Assalamualaikum. Hai, hari ni saya akan buat vlog pergi ke Kemiren Highland bersama sahabat-sahabat saya iaitu Akizul dan Aiman. Dari dekat Cameron Village. So kita boleh tengok pandangan sana-sana. Gembira lah sebab kita dapat berkumpul sama-sama dengan kawan-kawan kita untuk menghargai hari persahabatan kita. Like you had me, so
so cold. Ooh, how did you not know? Since you left now and I'm starting to grow. Okay, sekarang waktu menunjukkan pada pukul 9.12. Sekarang saya telah berada di rumah sewa saya, iaitu itu sahaja perjalanan daripada saya menuju ke Kemiran Highland. Sekian, terima kasih dan Assalamualaikum.